Selamat pagi dan selamat Sabat. Apabila telefon bimbit Anda berdering, Anda melihat ID pemanggil Anda. Bagi saya, sekiranya nombor itu tidak dikenali, saya akan teragak-agak untuk menerima panggilan tersebut. Sekiranya Anda mengenali nomor dan tidak mahu menerima panggilan, Anda mempunyai pilihan untuk menolak atau mengabaikan panggilan tersebut. Saya mempunyai jam tangan Fitbit yang mempunyai pautan dengan handphone saya. Jadi, walaupun saya tidak mempunyai handphone dengan saya, tetapi di kawasan tertentu saya masih dapat melihat siapa yang memanggil saya kerana fungsi ID panggilan dalam ini. Kembali pada tahun 50 AD, Masehi selepas kematian Kristus, seseorang memanggil. Siapa yang memanggil? Hari ini telefon berdering. Siapa yang memanggil? Mari kita lihat kisah 16 ayat 9 kepada penglihatan Paulus. Ia mengatakan, pada waktu malam Paulus melihat seorang lelaki Masedonia berdiri dan memohon kepadanya, "Datanglah ke Masedonia dan bantu kami." Siapakah lelaki yang memanggil itu? Lelaki ini adalah simbol kepada semua lelaki dan wanita Filipi, sebuah kota besar di Masedonia. Lelaki ini adalah simbol kepada orang di semua peringkat masyarakat Masedonia yang memanggil. Mari kita lihat 3 orang dari peringkat masyarakat yang berlainan dari kota Filipi yang memanggil. Hari itu adalah hari Sabat dan Paulus siap untuk berbakti, tetapi dia tidak menjumpai rumah ibadat Yahudi. Rumah ibadat Yahudi memerlukan kehadiran 10 lelaki. Di kisah 16 ayat 13, oleh kerana dia tidak menjumpai rumah ibadat, dia pergi ke gereja di tepi sungai dan berbakti bersama dengan para wanita. Ada seorang wanita yang penting di situ. Siapa namanya? Seringkali kita mengabaikan orang kaya, tetapi mereka perlu dijangkau dengan Injil Yesus Kristus. Nyonya Ellen White berkata, kita banyak bercakap dan menulis tentang pengabaian orang miskin. Tidakkah seharusnya sebahagian daripada perhatian diberikan kepada orang lain yang diabaikan? Ini dari Evangelism muka surat 555. Jadi, siapa yang memanggil? Lydia, wanita kaya itu memanggil. Paulus menyahut panggilan itu dengan memberitakan firman Tuhan kepadanya dalam kisah 16 ayat 4. Ia mengatakan, salah seorang yang mendengar adalah seorang wanita dari kota Tatira bernama Lydia. Seorang peniaga kain ungu, dia adalah penyembah Tuhan. Tuhan membuka hatinya untuk menangkapi pesan Paulus. Sebagai sahutan kepada khotbah Paulus, Lydia telah dibaptis. Dia menjadi penganut Kristian pertama di benua Eropah. Hari ini ada orang kaya dan terkemuka yang sedang memanggil kita. Apakah Anda akan menjawab panggilan untuk menjangkau mereka? Bukan hanya orang kaya yang memanggil, orang miskin juga memanggil. Mari kita perhatikan kisah wanita tertentu yang ditemui oleh Paulus dalam perjalanannya. Lihat gambar wanita miskin
dalam Kisah 16 ayat 16. Dia adalah seorang wanita obiah, yang bermakna wanita ini dapat menilik nasib, tetapi dia tidak menguruskan perniagaannya sendiri. Dia bekerja mati-matian untuk tuan-tuannya. Dia diperalatkan. Dia dianiaya. Kehendakan Tuhan adalah supaya tidak ada penganiayaan. Alkitab mempunyai banyak rujukan mengenai perkara ini. Hindari penganiayaan ekonomi. Dalam Efesus 6 ayat 9 katakan, "Kamu, tuan kepada hamba, hendaklah juga berbuat baik kepada mereka, dan jangan lagi mengungut mereka. Kerana kamu tahu bahawa tuan mereka dan tuanmu sendiri ada di syurga, dan dia memandang semuanya sama rata." Hindari penganiayaan fisikal. Itu adalah dikatakan di Efesus 5 ayat 28 dan ayat 29. Demikian juga suami harus mengasihi istrinya seperti tubuhnya. Lelaki yang mengasihi istrinya itu mengasihi dirinya sendiri. Tiada sesiapa pun pernah membenci tubuhnya sendiri, tetapi memelihara dan menyayanginya seperti yang dilakukan oleh Kristus kepada jemaah. Hindari penganiayaan secara lisan maupun emosi. Itu dikatakan di buku Kolose 3 ayat 9 ayat 21. Dan hindari penganiayaan seksual. Galatia 5 ayat 19. Hindari penganiayaan rohani. Itu dari 1 Korintus 3 ayat 16 dan ayat 17. Orang Kristian tidak boleh menjadi penganiaya. Sebaliknya, orang Kristian harus membantu membebaskan mereka yang dianiaya. Jadi, siapa lagi yang memanggil? Gadis yang tidak berdaya itu memanggil. Paulus menjawab panggilan itu dan membantunya untuk mengalami kebebasan. Hari ini, orang miskin, orang dianiaya, orang yang memerlukan sedang memanggil. Apakah jawaban Anda? Adakah ya adalah saya di sini, saya akan pergi? Dan juga orang dari peringkat masyarakat, yaitu orang pengaruh memanggil. Orang yang berpengaruh memanggil kita. Bukan hanya orang kaya dan miskin, orang-orang yang berpengaruh juga memanggil. Bukan hanya wanita, lelaki juga memanggil. Pegawai penjara Rom adalah seorang yang berkuasa dan berpengaruh. Di dalam Kisah 16 ayat 23 dan 24. Setelah disebat beberapa kali, kedua-duanya dimasukkan ke dalam penjara. Ketua penjara itu diberi arahan mengawal mereka dengan ketat. Oleh itu, ketua penjara memasukkan Paulus dan Silas ke bahagian penjara yang di dalam, sekali serta membelenggu kaki mereka pada pasung. Tuhan mengendaki kita memenang orang yang mempunyai pengaruh dan kuasa di sisinya. Dia mahu kita mengkongsikan Injil kepada mereka. Dia mahu kita memimpin orang perkasa untuk bertemu dengan dia. Oleh kerana dia adalah seorang yang berkuasa,
Tuhan telah melakukan sesuatu yang hebat untuk menyadarkannya. Dia menghantar sebuah gempa bumi. Selepas gempa bumi, pegawai penjara Rom ini merasa takut, bimbang, dan menyangka orang-orang hukuman telah melarikan diri. Orang yang sombong ini berniat mengambil nyawanya. Tiba-tiba lelaki yang sombong ini menjadi seorang yang rendah hati, tersungkur di hadapan Paulus dan Silas. Dia mengajukan sebuah pertanyaan yang paling besar dalam hidup. Paulus memberikan jawaban yang sederhana dan mendalam. Kemudian Paulus mengalihkan tumpuannya kepada seluruh keluarganya. Hasilnya, penjara dan seluruh keluarganya dibaptiskan. Orang-orang yang berpengaruh atau mungkin kota ini juga memanggil Anda dan saya. Ini mungkin bukan gempa secara harfiah, tetapi boleh jadi sesuatu yang lain. Hari ini, Tuhan bersedia untuk menghantar satu gempa bumi lagi untuk menggegarkan kota. Terdapat banyak bencana yang sedang berlaku yang mana kita tidak dapat mengkawalkan. COVID-19, ketindakan stabilan politik, dan bencana alam. Hanya untuk menamakan beberapa daripadanya, adakah kita bersedia untuk menyahut dan menjangkau keluar? Adakah Anda akan menjawab panggilan tersebut? Ketika orang-orang ini dibaptis, mereka dibawa ke sebuah gereja di Filipi. Tetapi orang-orang percaya tidak mempunyai bangunan gereja. Di mana mereka bertemu? Kisah 16 ayat 15. Katakan, setelah dia dan seisi rumahnya dibaptiskan, dia berkata, jika pada hemat kamu, aku ini benar-benar percaya akan Tuhan, marilah tinggal di rumahku. Demikian dia bersungguh-sungguh mengajak kami ke rumahnya. Jadi ini adalah gereja rumah, sebuah kelompok sel rumah, sebuah kelompok sel berdoa. Di gereja Filipi ini, orang kaya seperti Lydia dialu-alukan. Orang miskin seperti budak perempuan itu diterima. Orang-orang berpengaruh seperti pegawai penjara diterima. Semua orang dialu-alukan. Ia adalah sebuah gereja yang penyayang dan prihatin. Soalan, adalah gereja saya adalah gereja yang penyayang dan prihatin? Adakah penganut baru, kaya dan miskin akan diterima di sini? Rancangan Tuhan ialah gerejanya menjadi sebuah rumah ibadah, sebuah rumah doa untuk semua orang. Orang-orang yang dengan pakaian baru yang mewah dan orang-orang dengan pakaian lama yang kompang-kamping harus merasa diterima. Orang yang tersenyum, mengerutkan kening, marah mesti diterima. Rumah Tuhan adalah sebuah rumah doa bagi semua orang. Sekiranya Anda berfikir bahawa gereja Anda bukan sebuah gereja yang prihati, fikirkan apa perubahan yang akan Anda lakukan. Perubahan tersebut harus bermula dari diri kita sendiri. Marilah kita melihat kembali kepada ayat ini kita. Kisah 16 ayat 9.
Pada waktu malam, Paulus melihat seorang lelaki Masedonia berdiri dan memohon kepadanya, "Datanglah ke Masedonia dan bantu kami." Bukan wanita kaya Lydia, bukan penyelamatkan atau pegawai penjara berpengaruh yang memanggil. Dia yang sebenarnya memanggil adalah Yesus. Di dalam Kisah 16 ayat 10, ia mengatakan, "Setelah Paulus melihat penglihatan itu, kami pun hendak segera bertolak ke Masedonia, kerana pada hemat kami Allah memerintahkan kami menyampaikan Injil kepada orang di situ." Tuhanlah yang memanggil Paulus untuk menjangkau orang kaya, orang miskin, dan orang berpengaruh di kota itu. Hari ini Tuhan Yesus yang sama sedang memanggil kita, kamu dan saya, untuk menjangkau keluar dan mengkongsikan berita pengharapan. Kami akan mengkongsikan message dengan Anda setiap malam, yang mana akan menjadi berkat bagi semua keluarga pada minggu yang mendatang. Jangan kita menyimpannya hanya untuk diri kita sendiri, tetapi kongsikanlah itu kepada orang lain, kepada kawan-kawan, kepada keluarga Anda. Selamat sahabat semua. Tuhan memberkati Anda dan sekeluarga kamu.